Salam korang, Eri Ebenis here. Eri nak tunjuk cara macam mana bancuh burn ice tea untuk kuruskan badan. Kita boleh minum burn ice tea ni pagi, petang, malam. Eri ambil pada waktu dinner time. Okay. Dia dah letak. Habis Eri kacau. Kacau, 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 kacau. Sampai dia sebati. Burn ice tea ni manis. Tapi bukan pakai gula eh. Dia pakai stevia yang tak ada collagen. Dia membuang. Okay, tapi tak seperti orange juice detox ni lah. Orange juice detox ni dia membuang habis. Air minum ni. Sedap. Sedap sekali. Air guna air sejuk. Jadi rasa segar. Sedap sekali. Okey. Habis. Jadi kalau korang nak cuba, nak rasa, jangan lupa beli dengan Eri eh. Okay, ditunggu. Bye.